Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yang dimuliakan para jamaah, kita mulakan pengajian kita dengan sama-sama membaca surah Fatihah. Kita hadiahkan kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para ahli keluarganya, sahabat-sahabatnya, khususnya mak bapak kita, ahli keluarga kita, kerabat-kerabat kita, guru-guru kita, waris-waris kita yang telah kembali ke rahmatullah. Sayyidul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan ni'mahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalanika wa azimi sultanik. La ilaha illallah wallahu akbar. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Allahumma inna as'aluka bi annaka antallahu wahidul ahadus samad allazi lam yalid wa lam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Antal ghafiru lana dzunubana innaka ghafurur rahim. Ya Allah, ya Rahmah, ya Allah, ya Ghafur, ya Allah, ya Hadi, ya Allah, ya Hayyu, ya Allah, ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Allah, ya Karim, ya Allah, ya Razak, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li walidayna warhamhum kama rabbawana shighara wal muslimina muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, pada malam ini mungkin agak berlainan sedikit. Walau macam mana sekalipun kita bincangkan yang berkaitan tentang lazimnya. Kalau orang balik daripada haji dan umrah dari Mekah kedua Baitul Haram, iaitu Mekah dan Madinah, agak-agak apa yang diminta? Lazimnya masyarakat kita ni. Kalau balik daripada Mekah sama ada mengerjakan umrah, lebih-lebih amalan haji, agak-agak yang diminta apa dia? Minyak dop dia. Minyak dop dia. Tak, sudah. Air zam-zamnya alah seciput je, habis. Tak sampai pada jamaah, anak beranak selesai. Apa lagi nak minta apa?
minta tamarnya. Alah, Kak Coket tu banyak tamarnya. Okey, kita betulkan ya. Yang sudah tu sudahlah, yang akan datang. Okey, meh kita sama-sama kalau ada orang balik haji dan umrah, mudah-mudahan hajinya mabrur, umrahnya mabrur. Kita minta apa? Minta doa. Minta doa. Okey. Mudah-mudahan kalau mabrur doanya, pijak je bumi Malaysia ni, Allah Taala ampunkan dosa-dosanya. Okey, yalah kena banyak ibadahnya, kena banyak istighfarnya. Okey, kalau setakat pergi sana duduk je ataupun rajin tawaf kidai, tak payahlah nak cakap lagi. Okey, Allah Taala jamin barang siapa yang pergi ke dua tanah haramku ataupun istilahnya Madinah dan Madinah, fastajib, kalau engkau berdoa aku perkenankan. Kalau kamu minta ampun aku ampunkan. Okey, kita ambil lah, mudah-mudahan doanya diterima. Yang kedua je mudah-mudahan tawafnya ibadah umrahnya sempurna ataupun hajinya sempurna. Kerana apa? Tidak ada balasan melainkan Allah Ta'ala kabulkan doa-doanya. Cuma saya pesan sekali lagi, siapa-siapa yang nak pergi umrah, tolonglah isi amalan-amalan yang sebaik mungkin. Sayang, saya tengok hari ini, bila dia pergi haji dalam keadaan dia uzur, dalam keadaan dia tak terdaya, bukan saja menghabiskan wang, menyusahkan orang. Terus terang aja, kadang-kadang mengeluh anak dia. Maka sebab itu saya suruhkan yang sehat, yang ada kelapangan waktu, yang ada Allah Ta'ala bagi rezeki, pergilah. Pergi itu untuk apa? Untuk munajah, mengabdi diri dengan Allah. Mudah-mudahan tak ada yang kacau. Kalau kat rumah ni, insya-Allah baru nak mula start dah ada kacau sana, kacau sini, kat sana insya-Allah. Okey, mudah-mudahan tidak dikacau dengan bekal ilmu dan amal. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala perkenankan doa. Para jamaah yang dirahmati Allah. Waktu saya berada kat sana, bukan saya nak nunjuk saya pergi umrah, tidak. Okey. Itu bagi saya ada janji dengan Allah SWT. Kalau dia takdirkan badan sehat, ada rezeki, lapang tak lapang, saya akan pergi juga. Pergi juga. Kenapa? Ya sekurang-kurangnya duduk kat sana, mengajilah kejap. Duduklah kat sana, kita beribadah. Tak ada orang kacau. Alhamdulillah. Kalau kacau pun kawan-kawan yang lalu lalang kadang jumpa di kacaunya. Okey, tapi walau macam mana sekalipun, saya bawa oleh-oleh daripada satu imam besar. Waktu saya duduk bersama dia dalam majlis ilmu. Okey, dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan dapatlah kita sama-sama amalkan. Saya pun dapat petunjuk, dapat bimbingan dia. Okey, dan saya sempat bersalam dengan dia. Saya mintalah izin untuk saya sampaikan pada anak murid. Dia peluknya lah saya lagi, saya peluk dia lagi. Masya Allah, 1 jam setengah selepas zuhur sampai waktu asar, saya dapat berguru sebanyak sedikit. Kenapa? Kenapa saya gitu? Selagi saya tak berguru, bermakna saya ni datang kosong. Saya nak datang sesuatu yang boleh mendatangkan ilmu, menambahkan amal. Itu prinsip saya. Sebab tu sekali-sekali, sekurang-kurangnya setahun sekali, saya akan cuba sedaya upayanya mengasingkan diri kejap. Kerana apa? Kerana saya juga ada munajah dengan Allah Subhanahu Wa Taala di akhir-akhir umur. Kenapa? Saya anggap apabila 60 tahun ke atas ni akhir-akhir umur. Okey? Baik. Apa yang dipesankan kepada dia? Dipesankan dalam perjalanan hidup ini, kalau nak jadi orang baik, yang pertamanya kawal antara maghrib dengan isya.
Okey. Yang keduanya setengah jam sebelum waktu subuh. Yang ketiganya selepas sembahyang subuh sehingga sunat fajar. Dan yang ketiganya selepas asar menjelang maghrib. Di mana kita keadaan waktu itu? Okey, macam mana keadaan waktu kita? Okey, lepas asar buat apa? Main bola sepak. Umur 72 tahun, bola sepak lagi dia. Okey, nampak tuan-tuan. Lepas maghrib, alhamdulillah, tuan-tuan jangan bimbang. Yang rajin berada dalam majlis ilmu, rajin dalam majlis tazkirah ataupun wirid, membaca Al-Quran, itu di antara taman-taman surga. Hari ini nak masuk Raudah tanpa ada permit ataupun tak ada kelulusan, memang tak boleh. Rupa-rupanya 3 line itu memang disekat. 1 line saja di antara makam Rasulullah dengan mimbar kosong. Orang berebutlah kawasan itu, dipagarnya dengan kain. Sebelah tu lebih kurang macam inilah. Yang pasuk-susuk sesak-sesak tu. Ya, begitulah keadaan orang tahu. Kalau tak tahu, mula-mula saya tak tahu. Okey, mula tak tahu. Saya reda perlahan-lahan, la Allah wala haula wala quwata illa billah. Di antara mimbar dengan Rasulullah ada 4 tiang, 3 tiang tutup, 1 tiang terbuka. Itulah juga Raudah. Alhamdulillah. Okey, saya dapat gerak sedikit waktu balik selepas zuhur. Ini ada pengajian. Di situlah saya berhenti. Okey, saya berhenti saja. Nak balik pun nak makan puasa saja. Saya duduk, saya perhati. Okey, rupa-rupanya nombor 2 Imam Mantan, Imam Masjid Madinah ni membawa tazkirah dia ataupun orang Madinah majlis ilmu. Pesanan yang pertama, nak jadi baik jaga waktu-waktu tu. Okey, antara maghrib dengan isyak. Lepas itu sebelum subuh, setengah jam sebelum subuh. Selepas subuh sampai sunat isyraq. Lepas itu selepas asar. Persoalan kita sekarang ni, di mana waktu-waktu itu termasuk yang cakap. Okey, dia tersentak juga. Okey, lembut dia cakap. Okey, yang pertama waktu maghrib. Waktu maghrib bukan sekadar untuk kita belajar. Hari-hari kita kuliah. Nah, waktu saya sebenarnya tak betul tadi. Saya nak ajak tuan-tuan lepas sembahyang maghrib, ba'dal maghrib, hifzul iman, sembahyang taubat. Barulah kalau ada masa nanti atas tazkirah, lepas tu tutup dengan isyak. Tapi saya dah buat 3 sejak balik, saya buat di mana pengajian saya, komplainnya banyak daripada nak tanya apa sebab dia. Okey, kita manusia ni kadang-kadang ada waktunya Allah Ta'ala bagi kelapangan, kita tak tahu nak buat apa-apa. Khususnya kanak-kanak 60 tahun. Okey, kita takdirkan tak ada pengajian. Mungkin kita ada dalam satu tempat, orang lain tak ada apa-apa. Antara maghrib dengan isyak, kalau tak ada pengajian, bayanglah ba'dal maghrib 2 rakaat, sembahyang hifzul iman 2 rakaat, ataupun sembahyang taubat 2 rakaat, ataupun sembahyang ba'dal maghrib tak dikira, hifzul iman 2 rakaat, awabin 2 rakaat, dan sembahyang sunat taubat 2 rakaat. InsyaAllah kalau dengan zikir yang saya akan beritahu nanti, InsyaAllah cukup-cukupnya waktu isyak. Boleh ya? Sebab apa orang komplain ini ada pengajian kenapa nak sembahyang ini. Jadi saya malas. Orang komplain ni banyak. Okey, amalnya tidak. Saya kalau boleh tuan-tuan dah tua-tua ni kata kita sama-sama beramal. Okey? Tapi tak apalah, insya-Allah satu hari nanti saya pun terlupa nak beritahu dengan Cik Razak bahawa saya balik ni kerana saya nak pimpin dulu. Manusia ni tuan-tuan, bahagia kalau manusianya dipimpin. Okey, saya mimpin tuan-tuan sampai ke Madinah.
Ya Allah, kecilnya lah saya dipimpin oleh bekas Imam Madinah. Kecil je saya kalau banding dengan orang-orang, ya Allah. Okey. Sebab tu saya kalau kat sana selalu saya bawa buku nota dengan pen. Kadang-kadang ada pengajaran yang lain. Okey. Kalau takdirkan sama, syukur alhamdulillah. Kalau takdirkan tak ada, saya waktu itulah mencari ilmu. Okey, boleh ya? Okey. Bukan saja gitu. Okey, antara subuh dengan subuh, antara ba'da subuh sebelum sembahyang Isra. Ada amalan-amalan yang tertentu bagi mereka pahalanya menyamai orang yang haji dan umrah yang sempurna. Tapi apa amalan dia? Ini yang kadang-kadang kita kena bincang balik. Okey, saya pun kadang-kadang ada yang terlupa. Okey, ini cepat-cepat. Mana ada yang saya dapat, insya-Allah saya keluarkan perlahan. Cuma saya minta maaf lah, saya tak dapat pimpin sembahyang ba'dal maghrib, izul iman, sembahyang taubat. Okey, kerana komplainnya banyak. Nanti kalau kat sini bertambah lagi banyak komplain. Agak-agak salah tak ya? Agak salah tak? Okey. Sebab itu kadang-kadang ada pengajian, alhamdulillah. Okey, kalau takdirkan tak ada pengajian, Encik Razak tak apa, panggil saya, kebetulan saya waktu rehat, bolehlah. Kalau takdir tak ada, jangan bimbang. Jadikan antara maghrib dengan isyak nak baik atau tidak, itulah antara amalan-amalan dia. Okey, sebelum subuh, setengah jam sebelum subuh. Okey, dia kata apa? Banyakkanlah kamu beristighfar dan taubat dengan Allah. Setengah jam je waktu tu. Okay, agak-agak setengah jam tu waktu apa kita buat? Kalau kita dapat buat, okey, kita subuh berapa? Pukul 6.05 kita. Pukul 6 ya? Dah 6 tepat dah kan? 6 tepat. Bermakna pukul 5.30 tu sampai ke pukul 6, waktu tu agak-agak apa yang paling istimewa? Sembayanglah sunat fajar dan ratiblah kamu bertaubat. Okey, barulah masuk subuh. Dah tentu lepas sembahyang, lepas bang kita qabliyah subuh tu jangan tinggal. Lepas tu kita sembahyang berjamaah subuh. Lepas tu ada pula amalan-amalan wirid yang tertentu tu membawa kepada yang akhirnya baca Yasin. Last kita tutup dengan sembahyang sunat Isra. Macam boleh buat. Inilah bekalan untuk Ramadan. Lepas tu balik Isyraq bulan Ramadan, balik sarapan. Ya ramai yang datang. Saya nak gambarkan tuan-tuan. Okey, insya-Allah saya pelan-pelan. Okey, kenapa benda-benda ini sebagai amalan-amalan orang-orang tua, minta maaf lah ya, yang kadang-kadang kekurangan dalam sujudnya, kekurangan dalam antara dua sujudnya, maka kita satu hari kita akan gunakan untuk pelaksanaan ibadah. Baik. Lepas tu yang pengisian antara asar dengan maghrib. Itu perisian amal-amal nak masuk pintu surga. Selain daripada doa, apa awal doa ditutup dengan membaca paling tidaknya surah Al-Mulki. Tapi tuan-tuan tiap-tiap malam baca Al-Mulki, okey, sekurang-kurangnya di situ. Itu di antara waktu-waktu. InsyaAllah perisian amal masa akan datang. Saya tengah catat balik. Lepas tu saya tengah catat sumber-sumber hukumnya, sumber-sumber dalil. Baik. Apabila kita nak munajat dengan Allah, okay, dipesankan kepada saya, okay, sebagai saya nak cari ilmu, okay, dia kata apa? Jangan kamu tanggalkan kepala doa. Mula-mula tertanya-tanya juga saya. Jangan tanggalkan kepala doa. Kalau cukup satu orang satu keping je. Cukup satu orang satu keping, kalau tak cukup kongsi-kongsi lah. Kebetulan. Baik.
Okey, sementara nak dapat tu, okey, kenapa saya kata man shalla ba'dal maghrib satta raka'atin la yafsilu bainahunna bikalamin adalna lahu ibadatan nata asarata sanatan. Barang siapa yang melaksanakan ibadah sembahyang ibadah selepas maghrib 6 rakaat 3 kali salam, tidak disengkang ataupun tak tak dibatasi ataupun dia tak cakap-cakap di antara satu sama yang lain, maka pahalanya seolah-olah 12 tahun beribadah. Di sini istilah 12 tahun ibadah ni umum. Okey, bukan sembahyang saja. Mungkin kita tasbih, mungkin kita sedekah, umum selama 14 tahun non-stop. Kalau kita umur 60 tahun sampai wafat lah, ibarat kata agak-agak berapa tahun tu kalau kita boleh gunakan. Masya Allah. Itu yang saya kata utamakan. Saya sekali kita buat secara halakahnya. Dan saya pun tahu tuan-tuan, yang nak belajar ni, semuanya yang nak belajar ni, biasa lazimnya dia nak 3 perkara. Pertamanya, nak tunjuk ajar mana yang tak tahu kepada yang tak tahu. Yang keduanya, nak dapat bimbingan. Okey, sebab itu kalau kat pondok-pondok kiai-kiai dulu banyak cakap tidak, jom dibimbing ramai-ramai sembahyang duha, ramai-ramai sembahyang hajat, ramai-ramai baca Yasin, dibimbing. Dan yang ketiga, dah tentunya yang belajar nak doa daripada tuan-tuan guru. Okay, saya tahu tu. Okey, yang tak tahu pun ramailah. Okey, baik. Walau macam mana sekalipun, saya kembali balik kepada, saya sebut kat sini doa khusus. Okey, berulang-ulang kali dia baca, kalau nak baca doa jangan tinggal kepala doa. Tuan-tuan dibayangkan, betul lah dia cakap betul. Okey, kalau orang jalan tanpa doa macam mana? Orang jalan tanpa kaki macam mana? Tak lentah pukang. Tuan-tuan tak adalah saya dulu yang lentah bukan. Begitu jugalah. Okay, jangan dipandang sebelah mata. Maksudnya dia jangan pandang ringan. Bila sebut alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasahbi ajmain. Kalimah alhamdulillah, puji syukur kepada Allah. Yang kedua, wassalatu wassalam, memberi selawat salam kepada Nabi. Kalau itu tak dibaca, saya kadang-kadang dalam majlis-majlis tertentu saya dengar orang baca doa. Tapi ramai juga masa yang baca doa tu tak pakai kalimah ini. Saya terbayang tak akan disempurnakan hajatnya. Tamak lagi, tambah lagi. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalalika wa azimi sultanik. Baik. Okey, selalu saya dengar Pak Imam bawa syukur alhamdulillah. Rupa-rupanya kat sini nak meletakkan bahawa kita manusia bersyukur kepada Allah atau tidak. Okey. Padahal diulang 3 kali, alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin, baru start. Mana menunjukkan satu tasbih, satu kalimah yang meletakkan diri kita kepada Allah. Ada syukur atau tidak? Berterima kasih atau tidak? Binikmatihi, dengan nikmat-nikmat Allah tu yang dibagi kat kita, kita syukur atau tidak? Dan dipohonkan kepada Allah, segala-gala pujian bagimu ya Allah, yang padanya lah kami berserah dan padalah kami mohon pertolongan. Selesai hubungan antara hamba dengan Allah yang cipta. Disebut kat sana la ilaha illallah wallahu akbar. Ya, tapi bukan bukan raya, bukan. Nanti raya tu. La ilaha illallah wallahu akbar.
pengikraran ataupun pengakuan kita tiada sembah yang Allah melainkan Allah yang besar. Kalimat tauhid dimasukkan. Awal-awal kalimat tauhid dimasukkan. Kalimat janji kita dengan Allah sebagai hamba. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Saya ucapkan tahniah Pak Imam lepas sembahyang kalimah itu 10 kali tak tinggal. Saya bacanya sekali, tapi Pak Imam baca 10 kali. Banyak di antara dalil-dalilnya membaharui itikad kita tak mendustakan Allah, kita berikrar kepada Allah, kita menyerah kepada Allah. Yuhyi wa yumitu, hidup yang mematikan. Kita berserah. Inilah di antara serahan diri kita dengan Allah. Kalau dalam hadis yang lain, barang siapa baca 10 kali waktu maghrib, 10 kali waktu subuh. Kali takdirkan kita baca 10 kali waktu maghrib, ditakdirkan kita meninggal malam itu juga sebelum subuh. Allah Ta'ala bebaskan daripada api neraka. Masya Allah. Jadi makmum kena sabar. Dan makmum kena tahu, kalau imam tengah pandu nak ajak pergi surga, yang kita marah-marah buat apa? Kalau dia Pak Imam marah-marah, wiridnya panjang, engkau pergi sendirilah sana. Pak Imam tetap sebagai imam watawalani, bukan sekadar diri dia sedar tau, di tengah mimpin jamaah dia di belakang. Bila saya terbaca, dia pun baca la ilallah wahdahu la syarikalah 10 kali. Ya Allah, ya Tuhan, mudah-mudahan dikabulkan. Okey, apatah lagi yang bersama-sama zikir itu budak-budak baru 70 tahun, bonus baru setahun. Allahu Akbar. Jangan tinggal. Baik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dipesan lagi, tidak ada doa akan doa itu akan terawang-awang di antara langit dan bumi selagi tak dimulakan dengan selawat. Rupanya selawat tu pernah terbaca tak? Ingat tak? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kat mana je tu? Selawat tu kat mana? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tahiyat, mujur sembahyang. Kalau tak sembahyang, ingat. Inilah dia punya kuncinya. InsyaAllah saya balik pun saya sediakan tengah buat kerja keras ni. Balik takut saya lupa. Telefon saya pegang, catatan saya pegang. InsyaAllah satu ketika nanti selawat doa, selawat doa, selawat doa, sekurang-kurangnya 40 kali doa. Alang kabut saya mencatatnya. Dahlah bahasa Arabnya, kadang-kadang di bahasa Arabnya tinggi sangat. Walau macam mana pun, insya-Allah itu ada waktunya. Waktu mana? Antara subuh dengan sembahyang Isra. Selain ada selawatnya, selain zikirnya, maka doanya selawat doa, selawat doa. Mudah-mudahan kita diberi kelapangan, kekuatan, bulan Ramadan akan datang. Kalau Ramadan tak sampai, bulan Rajab. Yang eloknya bulan Rajab ni time kita puasa tu. Kita ibadah sebelah pagi, insya-Allah. Baik. Allahumma, kalau jamak lah. Yang ini saya dapat dia untuk dirinya, untuk hajat kita, untuk keperluan kita. Jarang dibawa kepada jamak. Sesuatu benda, ada yang doa perlu dijamakkan, ada yang satu-satu doa untuk pribadi. Dia kata terserah, tapi kalau pribadi itu sebaik-baiknya. Dia kata apa? Pribadi ini antara kita dengan Allah. Orang tak tahu apa yang kita baca, tapi kita baca untuk kita beramal. Okeylah, saya teruskan. Allahumma inna as'aluka, ya Allah, sejahterakanlah kami bi annaka antallahu wahidul ahadus samad. Engkaulah ya Allah yang wahid, yang kekal, yang ahad, yang satu, yang tunggal, ya somad. Apa lagi ya somad? Ya somad ni maksudnya
yang kekal abadi lah. Okey, tak ada awal hingga akhirnya, tak ada. Allazi lam yalid wa lam yulad, dialah yang tidak beranak dan memperanakkan, walam yakul lahu kufuwan ahad, tidak ada sekupu baginya. Antal ghafirali, ya Allah, engkau lah yang mengampunkan dosa zunubi, dosa-dosaku. Okey. Siapa yang kat sini tak ada dosa? Innaka antal ghafurur rahim, sesungguhnya engkau lah yang Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Tengok tuan-tuan ya. Kalaulah ini dibaca keterangan dia dalam hadis saya temui baru-baru ini pun, ghufir lahu, Allah Ta'ala sambut dengan aku dah ampunkan dosa kamu, dah ampunkan dosa kamu. Artinya kepala ini sebelum kita doa, kita minta ampun dengan Allah, Allah Ta'ala dijamin diampunkan dosanya. Kalau dibaca waktu solat tahiyat akhir sebelum salam, ghufirallahu, ghufirallahu diulang 3 kali, Allah telah ampunkan dosamu, Allah Ta'ala ampunkan dosa. Bermakna betapalah hebat dan beratnya kalimah ini, timbangannya. Okey, kan alangkah bahagianya kalau takdirkan kita salah satu dari wirid kita selepas assalam, sebelum salam, okey, kita baca Allah nas'aluka bi annaka antallahu wahidul ahadus samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, antal ghafirali dzunubi wa innaka antal ghafurur rahim. Tak sampai 1 minit baru assalamualaikum warahmatullahi. Ghufirallahu. Artinya hadis itu menerangkan bahawa terampun dosamu. Allah tak ampunkan dosamu. Allah tak ampunkan dosamu. Gitu. Jadi alangkah kecil, kecil lah ucapannya, tapi besar dia punya ganjarannya. Inilah yang saya katakan tadi, kita sama-sama beramal. Okey, berasa beramal. Lepas tu dibagi, selepas berasa kita beramal dan menjadikan salah satu dari wirid dan doa, sama ada waktu doa ataupun selepas sembahyang, jangan lupa berdoalah dengan nama-nama Allah. Yang itu yang saya selalu bawa tu kan, Asmaul Husna. Kalau panjang sangat, dia jangan tinggalkan kalimah-kalimah akbar, dia kata. Kalimah-kalimah yang besar. Kalimah-kalimah nama Allah yang agung, dia kata. Ulang-ulang kali. Okey. Pertamanya dia kata, ya Allah, ya Rahmah. Ya Allah, engkau lah yang rahmah. Rahmah ni istilah yang memberi kasih sayang, memberi ialah kasih sayang. Hidup kita ni kalau dapat kasih sayang Allah, macam agak-agak lah. Okay. Ini jualan rahmah tak masuk ni. Tak masuk ni, minta maaf. Okey. Tapi kalau takdirkan ada sesuatu yang hebat dalam rahmah ni, rupanya umumnya hidup di bawah payung rahmah Allah, kasih sayang Allah. Masya Allah. Jangan cerita Allah lah. Kalau bapa sayang dengan anak, walau pijak kalau bapa minta kereta dibelikan tak? Beli. Apatah lagi Allah. Hari-hari engkau mohon pada Allah yang memberi rahmah kasih sayang. Kalau terpelihara daripada bala pun, istilah rahmah Allah. Allah Ta'ala payungi kita. Payungi dengan penuh kasih sayang dari Allah. Itulah kebesaran Asmaul Husna. Saya bila terdengar dia punya hujah, tuan-tuan, terduduk ni. Masya Allah, memang dah duduk tapi terduduk. Ya Allah, selama ini kita tak terfikir yang rahmah tu bukan sakat jualan rahmah. Rupanya mencakupi dalam hidup kita. Hidup yang penuh rahmah, dirahmati Allah, diberi kasih sayang Allah. Masya Allah. Sehingga dia pesan, tuan-tuan, janganlah rasa risau. Okey, wala haufun walahum yahzanun. Nah, rahmah Allah ni terlampau luas. Mohon jelah. Pasti ada fadilahnya, mesti ada kelebihannya. Satu,
Yang kedua, ya Allah ya Ghafur. Saya bila nengok sambil ya Allah ya Ghafur sampai dia menangis, tuan-tuan. Imam sekarang di bekas imam boleh juga ya Allah ya Ghafur, meleleh air mata dia. Saya kata ya Allah ya Tuhan. Lembutnya hati dia. Rupanya diakui, ya Allah ya Ghafur, Engkau lah yang Maha Pengampun. Okey. Dia disyarahkan pengampunan Allah amat luas. Yang besar, yang kecil, yang sengaja tak sengaja, yang hilaf. Masya Allah. Padan orang mati disabitkan, Allah maghfirlah lahu. Kita suruh doakan keampunan dia. Yang sini pula rayuan kita dengan Allah. Ampunilah dosa-dosa kami. Banyak, tuan-tuan. Kalau kita ada doa lagi tu kan ada doa ampunkanlah dosa kami awal hingga akhirnya. Masya Allah. Banyak lagi itu. Tapi saya nak ambil dia punya kuncinya. Allah yang Maha Pengampun. Kita rayu dengan Allah. Innallaha ghafurur rahim. Allah Ta'ala ampunkan dosa-dosa kita. Mudah-mudahan kalau usia kita dah ibarat kata 69, okay? Allah Ta'ala ampunkan dosanya. Kalau tadikan padam umurnya 70 tahun, kan dah selesai. Okay? Jangan baca sekali je, tuan-tuan. Tak dapat seminggu sekali, seminggu 7 kali gitu. Okay? Semakin kita sebut, semakin rapat hubungan kita dengan Allah. Ya Allah, Ya Hadi, Asmaul juga. Ya Allah, Engkau lah yang memberi petunjuk. Tuan-tuan, apa harapan kita dah tua-tua, dia kata. Manusia yang diberi petunjuk oleh Allah pastinya diletakkan siratal mustaqim, jalan yang lurus. Sekurang-kurangnya diletakkan di tempat yang terbaik. Contoh dia kata, yang tuan-tuan dari seluruh dunia datang ke Madinah buat apa? Allah Ta'ala pilih di antara banyak umat tu, Allah Ta'ala pilih kamu. Jangan sesal, jangan bimbang, dia kata. Sebab itu, tuan-tuan, kita dah tua-tua ni, alhamdulillah masih mampu untuk sembahyang berjamaah. Boleh kita sama-sama berimam, sama-sama makmum. Syukurilah. Syukurilah. Ada tak di antara kawan-kawan kita dah terbaring, tak dapat pergi sembahyang berjamaah, asyik nak marah je. Okey? Tuan-tuan, janganlah cerita yang lemah. Baik kita puji diri kita sendirilah. Syukur alhamdulillah. Okey? Mari kita sama-sama tingkatkan la haula wala quwata illa billah. Ada tak kadang-kadang kita ni tak sengaja tapi kadang-kadang diletakkan di tempat yang baik. Saya kata, kalau tuan-tuan berebut di raudhah, semua nak berebut di raudhah ni kata. Nak tempat mana? Tempat syurga, tempat baik. Tapi kalau tak ada bawa amalan, apa yang dirafakkan, apa yang diminta? Kalau minta pun, ya Allah berkatkanmu, kepalanya tak ada, bawangnya tak ada, hancur dia gitu. Maka sebab itulah, tuan-tuan, kalau kita berada di majlis yang ilmu, majlis baik, okay, tolong berdoa dia gitu. Bermakna Allah Ta'ala tunjuk kita ke arah yang baik. Kadang-kadang kita jalan-jalan tau, minta maaf lah jalan-jalan, okay, ditempatkan tempat yang baik, bertemu dengan orang yang baik. Itu sebenarnya pertunjuk Allah. Kadang-kadang kita jalan jumpa, ji apa khabar, sehat. Pertunjuk bahawa kita diberi lorongan untuk jumpa kawan, dapat bermaaf-maafan, dapat beri salam. Ya Allah, ya Tuhan. Okey. Maka sebab itu kalau Allah Ta'ala bagi pertunjuk, okey, saya katakan tadi, kalau Allah Ta'ala bagi daya nak bagi pertunjuk, 4 waktu tadi, antara maghrib dengan isya, sebelum subuh setengah jam, lepas subuh lepas asar. Di mana kedudukan kita, dia kata. Kalau kita berada di tempat-tempat yang baik, bermakna Allah Ta'ala sayang kat kita, ditunjuk arah-arah yang baik.
Ya, maka sebab itu kalau kita lihat hadi itu adalah petunjuk Allah. Mudah-mudahan hidup jangan bimbang. Okey, hidup jangan bimbang. Okey. Maka sebab itu bila diberi petunjuk Allah, bermakna Allah Taala sayang kat kita. Bagaimana kita nak menyayangi diri kita kepada Allah? Ya kita rajin-rajinlah berbuat ibadah sebanyak yang mungkin supaya jangan putus hubungan kita dengan Allah. Baik. Lepas tu sebelum itu tuan-tuan disebut kat sana ya Hayyum. Yang Hayyum dia barisnya tu tak kena. Ya Allah, Ya Rahmah, Ya Allah, Ya Ghafur, Ya Allah, Ya Hadi, Ya Allah, Ya Hayyu. Okey. 1, 2, 3, 4. Yang keempat, Ya Allah, Ya Hayyu. Ya Allah, Engkaulah yang Maha Hidup. Hidupkan kami dalam iman dan takwa. Hiduplah kami dalam Islam, iman dan takwa. Itu maksudnya. Okay? Supaya kita hidup dalam keadaan yang beriman, bertakwa, paling tidaknya hidup dalam Islam. Kan ada wala tamutunna illa wa antum muslimun. Janganlah kamu lupakan, janganlah kamu mati melainkan mati dalam Islam. Suasana Islam, amalan-amalan Islam diakhiri dengan kalimah-kalimah Islam. Bangga. Saya minta masa sikit lagi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Saya minta masa sikit je.
Ya Allah ya Rahmah, ya Allah ya Ghafur, ya Allah ya Hadi, ya Allah ya Hayyu, ya Allah ya Zal Jalali wal Ikram. Okey, ya Allah Engkau lah yang kekal, yang agung, yang mulia, yang perkasa. Istilah di sini dikata bagi orang-orang yang beribadah, bagi orang-orang yang taat kepada Allah, orang-orang yang takwa diperkasakan untuk melaksanakan ibadah. La haula wala quwata illa billah. Tuan-tuan, perkasa dalam ibadah ini maksudnya mampu melaksanakan ibadah dengan sebaik-baiknya. Contoh, kalau dia sujud, rukun sujudnya. Kalau duduk antara dua sujud, duduk antara dua sujudnya. Okey. Kalau berdiri tak ada tempang, tak ada rosak dia kata. Nak gambarkan bila perkasa ni maksudnya kesungguhan kita beribadah kerana Allah. Harus dia sebut insyaallah kalau Allah Taala mustajabkan hurimat 'alan nar, kata dia haramkan dari pintu api neraka. Seram saya bila tuan-tuan. Okey, bermakna perkasa untuk kita ibadah ni maksudnya bukan cakap setakat 5 waktu je. Okey, diperkasa dengan ibadah-ibadah yang lain. Okey, kita tak merasa penat untuk beribadah. Apatah lagi radhiyallahu anhum wa radu'an. Penuh rela kita melaksanakan ibadah. Baru Allah Taala redha kat kita. Tu yang kelima. Yang keenam, ya Allah ya Karim. Okay? Ya Allah muliakanlah kami. Hidup dunia ini apabila kita nak balik ke jumpa Allah. Kan ada dalam dalam sembahyang mayat jenazah juga. Cuma jarang dibawa. Allah maghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Patutnya wa akrim nuzulahu. Muliakanlah kedatangan kami. Muliakanlah kedatangan kami. Hormatilah kedatangan kami. Jangan ceritalah dunia ni tuan-tuan. Okay, saya ada di rumah. Tuan-tuan dah datang sebagai tetamu. Assalamualaikum. Saya pun jawab waalaikumsalam. Apa khabar? Sehat? Kita muliakan tetamu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim daifahu. Muliakanlah tetamu. Muliakan tetamu. Okey. Agak-agak yang datang tu macam mana? Allahu akbar, kedatangan aku disambut dengan penuh keredaan, penuh suka. Suka tak kita? Apatah lagi kalau Allah Subhanahu wa taala jemput kita, Allah Taala muliakan kita. Masya-Allah. Okey, dalam ulasan yang lain, kenapa hari ini manusia tak ada yang nak muliakan manusia dengan manusia? Dia muliakan penyanyi, disebut memuliakan pemain bola sepak. Kenapa dimuliakan? Jarang memuliakan orang tua. Jarang memuliakan para ilmuwan. Dia ada 2-3 perkara yang saya kadang-kadang tersentuh hati. Okey. Pertamanya dia kata 3 peringkat. Pertama, memuliakan orang-orang yang berilmu. Yang kedua, muliakan orang-orang yang soleh, yang tak tinggal sembahyang. Ditambah tua istilahnya syekh itu dah tua lah. Dia artinya dah tua. Okey, muliakanlah yang remaja. Remaja ni maksudnya ya anak kita, bawah kita lah, begitu. Itulah sifat pribadinya yang Allah Taala kirimkan, melainkan ya Allah ya Karim, muliakan. Jangan cerita tuan-tuan, kita dah tua-tua. Kadang jumpa budak muda dia muliakan kita, kita pun terasa alhamdulillah, syukur. InsyaAllah Allah Taala akan balas kebaikan dia. Percaya. Okey, ini dikatakan dimuliakan. Dan yang ketiganya, yang ketujuh, ya Razzaq. Okey, kalau isteri isteri Razak boleh sebut Bang Razak gitu. Ya Razzaq.
Masya Allah. Dalam sembahyang disebut Rabbik fili warhamni wajburni warfa'ni warzukni. Apa lagi tuan-tuan? Kalau orang berdoa wabaring rezeki, berkatilah rezeki. Itu ada sambungan pada doa akan datang. Saya nak gambarkan tuan-tuan, sifat manusia. Okey, perlu dalam keadaan dia selesa dalam hidup. Makan cukup, pakaian cukup, tempat tinggal cukup. Kalau ditakdirkan kita sakit, cukup membayar ubat panadolnya. Kalau ada pun ditambah keselesaan dan kemudahan. Itulah sebenarnya rezeki yang Tuhan Allah anugerahkan. Cuma kadang-kadang kita tidak hargai. Okey, wali itulah disebut bukan minta kaya tuan-tuan. Saya minta maaf siapa-siapa yang ibadah minta kaya, dalam sembahyang pun tak ada minta kaya tuan-tuan. Yang diminta apa? Wajibur ni, warzuk ni, kecukupan rezeki tuan-tuan. Okey, Masya Allah, kecukupan rezeki kadang-kadang rezeki sikit tapi mampu untuk memberi kebahagiaan dalam rumah tangganya. Cukup. Rezeki kita sebagai lelaki yang mencari nafkah sedikit tapi mencukupi keperluan rumah tangganya, di bawah tanggungjawabnya. Sebanyak sikit Allah Ta'ala tak bicara, tapi mencukupi. Ini budak-budak muda kena harus ingat. Yang kita dah tua-tua, jangan lupa syukur dengan Allah. Nikmat yang Allah Ta'ala bagi kat kita ni cukup. Okey, cukup keperluan hidup kita. Alhamdulillah. Rumah ya tak mampu, yang beli 200,000 belilah 500,000, mampu. Okey. Kereta tak mampu yang mahal. Okey, besok mati bawa kereta jenazah masjid. Ya sudahlah, jangan banyak ceritalah. Kadang-kadang berlebih. Sebab itu bila sebut ya Razak, berilah kami rezeki. Kesehatan juga masuk rezeki tuan-tuan. Bila sehat tak bayar duit klinik. Bila sakit asyik klinik. Bayar. Sekarang pula Masya Allah mahalnya pusmangat. Saya pun terkejut juga. Okay. Baik tuan-tuan. Sebab itu kenapa diiringi ya Allah, ya Allah, ya Allah. Nak meyakinkan bahawa hajat kita, doa kita, keagungan kalimah Asmaul Husna itu mustajab bagi kita dalam perjalanan hidup kita. Di akhirnya dia pesan, sebelum baca Rabbana Atina Fid Dunya Hasanah, jangan lupa doakan mak bapak. Itu yang saya sebut tadi. Allah maghfir lana dzunubana wali walidaina warhamhum kama rabbawana shighara. Selalunya berhenti kat situ. Dia tak bagi. Wajil muslimina muslimat wal mu'minina al mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Dia kata apa? Sebanyak mana pun manusia ada mak bapak. Redha mak bapak, redalah Allah. Okay. Waktu hidup dikata kalau tak sempat kita doa, kalau takdir mak bapak mati, kita doakan. Itulah doa yang paling istimewa bagi mak bapak yang sudah meninggal. Apa maksudnya? Dia kata, Arab tak sama dengan kita. Kita ni kalau sikit-sikit kematian buat kenduri. Pak Imam pun baca Allah maghfirlahu, anaknya kat belakang ketawa kakak. Tu anaknya ditampar je. Pak Imam nak tolong anaknya berada di sebelahnya supaya bila Pak Imam baca Allah maghfirlahu sekurang-kurangnya dia amin. Dia anaknya tak peduli. Itu urusan imam ni gitu. Sebab tu kadang-kadang ada tentangan orang baca tahlil tu kerana letaknya tak kena. Okey, dah cukup, jangan dibicarakan lain. Kita panggil jiran, yang penting siapa? Anak-anak dia, zuriat dia, cucu-cucu dia. Okay. Betul kita panggil jiran, tetangga, kawan. Tapi anak-anaknya peduli tak orang baca Yasin? Anaknya tak baca Yasin. Kita berdoa, anaknya dia tak mengaminkan. Jadi no point. Okay. Maka sebab itu kalau saya memimpin, yang pertama mana anak-anaknya? Sila duduk sini sama-sama.
Okey. Kalau ibak kata perempuan, sebalik tabir tu duduk. Okey, kalau mau saya pimpin, kalau tak carilah orang lain pimpin. Kadang-kadang kita tolong tuan-tuan, tapi yang ditolong tak faham. Bukan kita jual mahal, tidak, tolonglah. Arti imam ni cuma sebagai pertunjuk, okay, sebagai nak tunjukkan. Tapi kalau yang doa ya waladun ya doalah, anak yang mendoakan, di mana anak yang mendoakan? Okey, waktu kita berdoa dia tak peduli. Dan wahidjal muslimin muslimat wal mu'minin al mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Satu kalimah itu berapa banyak jumlah orang-orang mukmin, gitulah jumlah kebajikan yang telah kamu buat. Siapa orang mukmin? Wallahualam. Adakah kalangan kita? Kalau kalangan kita, al-ahya'i min amwat, yang hidup ataupun yang telah mati. Ya Allah. Okay, kalau itulah hajat kita, Allah terimalah sebagai hamba-Mu. Ini bi'abdihi, maksudnya apapun kerenah kita ibadah, kita mengaku, saya akuilah sebagai hamba. Kita mengakui hamba, bermakna ada Allah. Berikanlah kepada kami keredaan-Mu dalam perjalanan hidup, cari reda Allah. Kalau kamu nak cari reda Allah, Allah reda kat kamu, radhiyallahu anhum wa radu'an. Redakan apapun yang kita nak buat ibadah. Okey. Kalau ibadah itu apa namanya disebut-sebut ataupun ibadah tu apa ni macam disesali Allah, apa namanya? Selain disesal apa ni? Alah, sebut-sebut ada satu lagi. Apa namanya? Alah. Okey. Macam nak tak nak je. Itu Allah Taala tak redha. Sebab tu kita sembahyang, kita ibadah bukan kerana Allah, bukan kerana orang, kerana Allah, cari redha Allah. Ya Allah, masukkanlah kami, masya-Allah, wadkhulil jannah, masukkanlah kami serta keluarga kami, kedua orang tua kami di dalam surga-Mu bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila kita munajat, yang ini jangan kau tinggal. Diri kamu, ahli keluarga kamu, mak bapak kamu, ajak masuk surga, minta lindung daripada api neraka. Kalau seorang ayah, okey, dia berdoa, bukan saja mak bapak dia, ahli keluarganya diheret sama supaya menjadi ahli surga. Ya Allah, inilah doa kami. Haji kata kalau ada munajat, inilah doa kami, inilah munajabah kami, ijabkanlah dan mohon terimalah ibadah dan doa kami. Tuan-tuan, bila waktunya sembahyang hajat? Sekali-sekali kita buat sembahyang hajat. Okey, yang keduanya sembahyang sunat taubat. Yang ketiganya sembahyang tahajud, yang selain-lainnya lah. Kata orang tu, kalau tak dapat sekali satu hari, sekali 7 kali pun satu hari bolehlah. 5 kali pun cukup lah. Untuk mula-mula je. Apabila kita dah hafal tuan-tuan, insya-Allah itulah permohonan dan permintaan kita sepanjang perjalanan hidup kita. Mohon hidayah, mohon keampunan, mohon rahmah, mohon kita diberi petunjuk tempat yang baik, mohon kita hidup dalam iman dan Islam, diperkasakan untuk kita ibadah, diberinya kita kemuliaan dan terusnya rezeki. Mudah-mudahan Allah Ta'ala terima apa yang kita lakukan. Mudah-mudahan mustajab doa kita. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.